Good? Selamat datang ke Ferry Pulau Pinang. Ini adalah penguat selatan. Sila dengar dan pasuk. Semua penumpang berjalan kaki dikenaki untuk duduk di kursi yang disediakan bagi penunggang motosikal dan basikal. Jika kekal berada di kenderaan. Let me see. Okay. Ah, okay, oh. Okay, very good, very good. Right? No. Oh, here. Yeah. Okay. Yeah. Oh. Yeah, like a. Oh, this one is a. Has to be straight. More strong? I think it's okay. Okay. Better than before, right? Okay. Yeah. Yeah. Okay, very nice.